bagi pengerusi-pengerusi agensi dan lembaga kemajuan wilayah. Itu sebab saya jemput mereka datang pada hari ini. Please turn around. Sila tukar. Syarikat-syarikat yang tidak mempunyai keuntungan, elok dicari jalan untuk menyumbang keuntungan itu. Lembaga Kepajangan Melayu. Jika tidak, arahan saya tutup. Dan ini sangat penting supaya kita tidak menanggung biawak hidup di dalam organisasi kita. Datuk Sri, Ogos tahun lalu Datuk Sri berkata anak syarikat agensi di bawah KKD yang tidak mendatangkan keuntungan akan ditutup. Jadi setakat ini ada tak anak syarikat yang ditutup atau yang dipasang? Telah ada yang ditutup. Yeah. Dan kami juga menawarkan MBO, Management Buyout, kepada pihak pengurusan syarikat-syarikat berkenaan. Dan kita serahkan kepada mereka dengan bayaran nominal bagi mereka meneruskan jika ianya keluar daripada badan induk. Dan ini merupakan satu template atau acuan baru kepada kita. Dan saya telah memaklumkan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mengenai perkara itu. Malah Perdana Menteri telah menggunakan template itu untuk mengarahkan mana-mana anak syarikat di bawah MKD, Menteri Kewangan diperbadankan untuk melakukan tindakan yang sama. Ya. Berapa? Ada statistik berapa syarikat? Nanti saya buat pengumuman di parlimen itu sebaik-baiknya. Ya.